Ready, go. Hajar. Langsung. Ready, go. Maling. Ready, go. Lagi ngapa gue ya? Hajar. Wah, masih selamat. Main belakang, main tusuk. Wah, wah. Wah. Satu. Dua. Tiga. 2 menit 10 detik. Wih. Hajar. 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 Ora iso. Dua menit 30 detik. Waduh, kasihan. Mantap. Malang nampak duit. Dua, satu. Time out. Ready, go. Hahaha.